Okay guys, assalamualaikum dan sedang menonton Awi Vlog channel. Okay guys, so untuk video kali ni macam tajuk korang tengok, hari ni aku nak tukar aku punya rim dekat motor SOM aku ni, yang mana seperti yang korang tahu aku ada upload dekat IG story, yang mana rim aku sekarang ni yang Rapido ni dah bengkok geng. Rim belakang kau tengok ni dah bengkok. Isu dia, pada awal dia bengkok, aku try bawa lah kan, kita nak try orang kata saving. Okey, tapi dah bila lama sangat aku bawa, dia dah start tak best dah. Dia dah start gelong-gelong, dia dah start geli. Jadi aku dah banyak kali dah hampir accident disebabkan rim ni belakang lah, rasa geli, depan okey lagi. So aku rasa dah sampai masa dia lah untuk aku tukar rim baru. Okey, so seperti tajuk kau tengok, aku tukar rim daripada Racing Boy guys. Sorry lah terbalik. Okey, Racing Boy. Okey. So Racing Boy SOM nya. Okey, SOM VF3i. Okey, RCB dia dah keluarkan dah model SOM nya. Ni plug and play saja. Untuk ABS dengan tak ABS boleh pakai. Okey. So aku ambil warna gold lah. Sebab aku dah bosan warna hitam, aku ambil warna gold. Dah aku ambil size depan 1.6, belakang 1.85. Maknanya masih lagi standard asal. Rim yang sekarang ni pun 185 160. Okey. So tayar pun aku milih tayar daripada ni lah, Diablo Rosso Sport. Okey. Diablo Rosso Sport. Okey. So tanpa masa, jomlah kita pergi pasang tayar dan kita pasang rim. Okey, untuk dua item ni aku akan letak link Shopee dekat description kalau korang berminat nak beli tayar dengan rim RCB untuk SOM. Okey. So jom kita pergi pasang tayar. You had to, it's not right to live a life of mannequins.
Okay guys, so settle dah guys. Ha, pasang rim RCB dekat VF3i. Overall memang PNP saja guys. Tak ada apa-apa ubah pun. Memang ori tu kau buka, kau masuk balik rim RCB ni memang PNP sahaja. ABS pun boleh, yang tak ABS pun boleh. Belakang pun sama. Sorry geng, motor kotor sikit. Ini pun aku rekod balik ni sebenarnya. Ikutkan video yang asal dia dah mana pergi, tak hilang. So ni aku rekod balik. Dan semalam hujan lebat gila. Hari ni pun bawa lepas hujan, memang tak ada nak cuci lah. Okay, so belakang pun sama, PNP saja. Dan dekat hub aku spray warna hitam supaya dia matching. Sebab aku punya spoket warna gold, spoket warna gold. Jadi hub ni dia warna terang macam tak ngam. Jadi aku spray hitam, nampaklah naik dia sikit. Okay, disc pun sama. Cuma skru aku, satu skru disc ni dia dah makan sikit. Jadi aku tak nak paksa ikat. Aku takut ni kalau aku paksa ikat nanti habis rim nanti. Thread skru dekat rim ni nanti habis nanti kalau aku paksa ikat. Okay, so overall memang handsome lah. Okay, apa pendapat korang guys tentang rim RCB ni? Cun tak cun? Bagi aku rim RCB ni memang kegilaan ramai lah. Tak kira lah apa model motor pun, kalau boleh pasang, kita pasang je dekat motor. Janji rim RCB SP522. Bagi aku SP522 ni memang dah terlekat lah dekat hati aku. Memang dah belum ada lagi model rim lain yang boleh challenge dari segi bentuk, colour, design untuk lawan SP522 ni. Okay, cuba kau komen kat bawah, kau ada rim yang boleh lawan SP552 ni? Kau aku je yang tak jumpa. Cuba komen dekat bawah. Okay, so overall memang aku puati lah. Alright, so aku rasa video sampai dia saja. Harap video kali ni bermanfaat lah untuk korang. Okay, so macam biasa jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.